Hey guys, so hari ni kita nak pergi Genting. Genting Highway. Kita nak pergi makan dulu char kway teow. Kita makan dulu lah, lapau ni. Kita makan kat char kway teow. Apa nama? Lupa lah. Char kway teow Malis lah. Malis. Hari ini kita ada menu baru. Nasi lemak basah. Sangat unik. Dek, abang nak ngangas tadi. Ikan dia ni. You genuine you. Kita jumpa kat sana. Kita dah sampai guys. So bilik ni kot. Bilik ni kotor. Jadi kita nak bersih. Bukan kita bersih. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Macam mana dek? Jumpa lagi. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Nak jadikan ceritanya, jangan lupa subscribe. So hari ni kita dekat Genting Highland. Kita nak pergi berjalan-jalan. Pasal kita orang nak pergi makan dulu. Mana makan? Dah pukul 1, kita nak pergi jalan-jalan di bawah. Ada muam. So tu tengah buat apa tu? Dia tengah kemas bilik. Jadi kita kena duduk luar. So jangan kacau lah. Orang tu tengah bebas, tengah basah-basah. Peralatan cuci tu. Peralatan tu. Kita nak pergi jalan, pergi bawah, tengok angin sejuk. Sementara bilik kita kemas. Zup. Hai, anda sampai. RM2 combo, combo B plus RM112. Mahal tu. Combo A dia kena beli macam tu, macam ICT. Boleh itu kalau ada attraction. Tak ada attraction RM60. Attraction tu apa? Tak tahu attraction tu apa. Attraction kalau tu yang ni, yang mencabar-mencabar tu kena bayar. Kalau tak main unlimited RM60. Dua, RM99. Enam kilo B tapi sekat. Enam kilo B tapi? Kenik lapar, kenik makan. Kita nak keluar dari bangunan ni tapi kita tersesat. Di sini. Jadi apa kasi perlu benda lava? Apa kasi perlu lava dulu? Apa mati ibu? Tidak ada itu. Tutu. Tak dapat. Panas. Ada panas. Adik. Bau dua. Cahaya ni nampak merah. Semua muka warna merah. Oh, cahaya kot. Cahaya lah. Semua muka warna merah, ya? Oh, lah muka adik jadi merah? Merah. Kau ni terlalu panas tu yang merah. Cahaya ni benda betul. Cahaya ni mana jadi sangat tu? Sebab kita dalam bangunan. Mana lu? Dia kata... dekat atas bumbung kot. Atas bumbung. Lepas tu kita tengah tengok pemandangan lah. Sangat sejuk di sini. Kalau boleh sejuk lagi. Lepas tu kalau boleh tak ada memekak lagi. Sangat ni.
Panas lah. Tak ada, tak ada. 1, 2, 3. Zoom. Okay guys, kat sini memang sejuk. Jadi sejuk dia macam macam salji lah. Tapi tak ada salji pun. Macam peti ais lah. Macam peti ais. Kita dengar Afiq nak buka jaket. Kita dengar Afiq nak buka jaket. Challenge. Tapi tadi dah buat tak pacu. Yeah. Dia kata panas. Kita tengok Afiq buka baju. Afiq buka baju. Kita tengok challenge Afiq buka baju. Tak nak lah. Buka baju. Sejuk. Buka baju. Challenge. Dah saat. 10 saat je. Cepat buka. Dah 10 saat apa dia kan? Cepat lah. Kat sini tak ada sejuk mana. Ada pun nak challenge juga? Akak tahan lah. Sejuk adik? Tak sejuk dik. Macam peti air dik. Dia dah sejuk langsung. Dia dah menggeletar. Okay kan kaki buka dia. Buka baju. Boleh aurat. Guys, dia punya badan dah menggeletar. Lepas tu, dia kata mana sejuk. So, kita tunggu 10 minit. Dia dah sejuk. Dah challenge dah sejuk. Kenapa dia dah sejuk eh? Dia dah sejuk. Dia dah meraih-raih berontor. Apa dia pasal ni? Tak, dia ngiau. Dia ni ada benda dalam ni. Tangan dia rasa. Ni tuan bergauk. Bergauk nak ambil gambar. Bergauk. Hai. Kita sekarang. Tiba. Nampaklah. Apa kata-kata? Tak, panas je. Tak biar ni. Palang nak kena ada tambah sejuk lagi. Ada ais batu. Siapa rekod siapa ni? Dia dua rekod. Tambah sejuk lagi. Ada ais batu. Siapa rekod siapa ni? Dia dua rekod. Nampak? Kan dah cakap video kamera mami kau ni cantik. Malam, mak. Kamera iPhone cantik, dia tak nak guna, mak. Betapa clearnya, mak. iPhone 12. Dia tak nak pakai lah. Ilah, iPhone 12 memang cantik. Bagi dia dipakai lah handphone ni. Dia ada ring tu, tak cantik. Cantik lah, mami. Tak cantik. Cantik je, cuba ambil. Apa dia pun? Dia ada lubang.
Panglima tewas. Panglima tewas. Tiket lagi kat mana? Biar seram. First, biasa dia punya pendingan orang. Tadi baru main tu memang agak seram lah. Dia macam mati. Itu dia. Main banyak. Tiket habis. Dah keluar. Main banyak banget. Yang paling best main apa? Cuba cerita sikit. Game kereta langga-langga. Hello, terkat. Kat mana? GPO. GPO. Kita buat apa kat sini? Nak jalan-jalan lepas tu nak makan. Nak makan? Kau tahu. Nak makan. Lapau. Lepas tu kita kena lepak sini dulu sebab jam. Tu. Superhero. Superhero demam. Superhero demam.